Jadi hasil maklumat risikan oleh pasukan saya, kita percaya sindiket yang menggunakan modus operandi pembungkusan paket Chinese tea Guan Yin Wang ini adalah bagi mengelak dikesan oleh pihak berkuasa, dan kita akan sentiasa memantau dan membuat serbuan tangkapan hasil maklumat risikan kita terhadap sindiket-sindiket pengedaran dadah yang wujud bagi menjamin kesejahteraan masyarakat di Kelang, daerah Kelang Selatan. Kesihatan awal kita setakat ini, kita semasa kita buat tangkapan, kita telah berjaya merampas 8 bungkusan. 8 bungkusan Chinese tea Guan Yin Wang ni, dan di mana satu bungkus seberat 1 kilo. Jadi 8 bungkusan ni lebih kurang 8.2 kilo tadi yang saya sebutkan tadi, termasuk plastik. Dan siasatan lanjut berkenaan dengan kaedah pengedaran ataupun rangkaian-rangkaian yang terlibat masih dalam tindakan.